Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, tak cahau. Tuan-tuan dan puan, hari ini saya akan berbicara berkaitan dengan bagaimana organisasi kerajaan wajar menerapkan sistem digital, yakni kerajaan elektronik mulai 2022. Ini saranan cadangan daripada Akar Umbi. Perkongsian ikhlas pada 2 hari bulan 1 2022. Kita dengar sentiasa bahawasanya mana-mana negara yang menguasai teknologi, bukan saja intellectual property maupun internet of thing, IoT, digital, electronic, dan negara itu akan menjadi negara yang kukuh dari segi currency, dari sudut harta intelek, dari sudut mereka dapat menjana pendapatan. Baik saudara, mengapa organisasi kerajaan ini wajib menerapkan sistem digital? Kerana sekarang ini mana-mana negara yang gagal untuk menguasai teknologi, maka mereka akan berada di belakang. Negara mundur memang sukar untuk maju kerana mereka gagal menguasai teknologi. Kebanyakan negara maju atau negara membangun akan sentiasa lebih mudah akses kepada teknologi kerana mereka meneroka teknologi secara mampan dan lestari. Pengurusan sistem data digital rakyat. Apabila kerajaan kita melihat kepada kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, kerajaan tempatan, federal government atau kerajaan persekutuan melibatkan kementerian di Putrajaya. Begitu juga kerajaan negeri di jabatan-jabatan di negeri-negeri di Malaysia. Kemudiannya kita ada kerajaan tempatan, iaitu majlis perbandaran, local government, federal state local government. Pengurusan sistem data digital rakyat. Kerajaan persekutuan atau kementerian-kementerian, khususnya di Putrajaya, mereka menjana data mengikut kementerian. Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Belia Sukan, Kementerian Pertahanan, Kementerian Ekonomi. Dan setiap kementerian itu mereka akan menggunakan data-data yang mereka jana untuk akses menyalurkan bantuan ataupun apabila belanjawan negara digazetkan ataupun diwartakan, bajet akan sampai dengan efisien melalui sistem digital kepada rakyat. Tidaklah perlu melibatkan wakil rakyat, adun dan ahli parlimen, menunjuk muka, memasang banner banting, berjela-jela dia punya birokrasi ataupun Little Napoleon, pemrosesan yang lambat, penyampaian delivery system yang lemah. Maka itulah saya menyarankan sentiasa kerajaan persekutuan efisien. Kemudiannya diikuti kerajaan negeri. Perkara yang sama, mereka menjana data di peringkat jabatan-jabatan di negeri, daripada Melaka, daripada Johor, daripada Perlis, Kedah, Kelantan, Sabah, Sarawak, dan menggunakan data berkaitan di dalam pelbagai isu seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, jabatan-jabatan di negeri, jabatan penerangan dan apa sahaja jabatan. Begitu juga kerajaan tempatan, majlis perbandaran mengutip cukai berbilion-bilion. Mereka perlu mengusahakan satu sistem, iaitu menjana data, satu sistem aplikasi atau application yang sebenarnya memberi penyelesaian kepada isu-isu atau krisis. Dan segala data itu digunakan, menggunakan data untuk menangani krisis. Sekarang ini dunia tanpa sempadan, iaitu kita telah masuk kepada revolusi industri 5.0. Baik saudara, dari aspek productivity sistem penyampaian kerajaan, apabila kerajaan melaksanakan electronic government, industri 5.0, digital system, ya, internet of thing, online system, apa berlaku? Aplikasi sistem digital yang mantap, efisien. Kerajaan Malaysia, Federal State Local Government menjuarai industri 5.0. Seterusnya, berteknologi tinggi dan lestari serta mampan, berdaya saing, berkompetensi tinggi, berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negara lain di dunia seperti Amerika, Australia, India, China. Baik, kita melihat kepada kualiti penjawat awam dan keberadaan mereka. Bagaimana efisiennya mereka, kompetennya penjawat awam, federal state local government, dan keberadaan mereka, adakah di pejabat ataupun di rumah, working from home atau working from office.
Baik, lelaki, kita dapati saranan saya adalah 70% berada di pejabat, work from office. Wanita, 70% berada di rumah, work from home. Sebab ada anak, ada keluarga. Ya. Tetapi kedua-dua pihak ini, mereka antara jantina menguasai sistem digital baik di rumah atau di pejabat. Boleh diakses dan penjawat awam ini diberi amanah, integriti, mereka dikawal. Dan kita juga akan melihat keseimbangan dari segi guna tenaga penjawat awam, dan sekarang ini sudah ada konsep bekerja daripada rumah dan daripada pejabat. Seterusnya kita lihat juga kepada kesan penjawat awam beralih kepada sistem digital atau industri 5.0. Kecekapan dan kualiti sistem penyampaian meningkat, betul, efficient, competent, immediate. Ya, memberikan ruang kepada wanita bekerja dari rumah, munasabah, significant, ada keluarga, ada anak, menangani isu gangguan seksual, jenayah seksual di tempat kerja. Isu ini sentiasa berlegar, Federal State Local Government GLC's company. Makanya penjawat awam kita dapat elakkan isu-isu gangguan seksual. Gangguan seksual dapat diturunkan kerana wanita kebanyakannya bekerja di rumah. Baik, saudara dan saudari, ini antara, sebab kita apabila kita mahu menguasai teknologi, apabila kita mampu menguasai teknologi, kita akan mendominasi ekonomi, currency, pelaburan dan pelbagai lagi isu antara negara dan benua. Tapi sekiranya Malaysia masih lagi terhege-hege atau tidak mahu mendengar pandangan akar umbi, tidak mahu menyantuni titah Tuanku Sultan di parlimen, persidangan parlimen, supaya sentiasa mendengar pandangan cadangan akar umbi termasuk pemimpin Federal State Local Government, ahli politik, ADUN dan ahli parlimen, dengarlah pandangan akar umbi termasuk frontliners. Mana yang baik kita terima. Kerana kami di akar umbi tidak boleh menjadi ketua jabatan atau ketua pusat tanggungjawab. Tuan-tuanlah yang mempunyai rezeki dan peluang. Apabila tuan-tuan berada di atas, tolonglah dengar pandangan akar umbi. Walaupun kami bukan scholars, professors, think tank, bukanlah CEO yang terhebat, tetapi kemungkinan input yang kami beri ini sedikit sebanyak dapat membantu kerajaan yang sedia ada termasuk Federal State Local Government. InsyaAllah benda yang baik. Negara kita, tanggungjawab kita. Bidat. Syukran dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.